nama saya Nur Aunia Ashura binti Nazrino, dan lagi dua ahli saya iaitu Munira Akila binti Yaakob dan juga Olindra Natasha binti Abdullah. Hari ini kami ingin memperkenalkan produk kami iaitu Halal Hong Kong Chofan. Anda mesti tertanya-tanya, halal ke chofan ni? Sebab kebanyakan chofan ini disediakan oleh golongan yang berbahasa Cina. Tapi jangan risau, kami bangsa Melayu yang akan menyediakan chofan ini. Anda mesti tertanya-tanya, bagaimanakah rupa chofan ini? Sebab ada orang yang tak tahu macam mana rupa chofan ni, dan ada orang yang tak makan pun chofan ni. So nanti rupanya seperti ini. Tahu cita rasa anda mungkin berbeza-beza. Jangan risau, oleh itu kami menyediakan tiga perasa, iaitu ayam black pepper, daging black pepper dan udang paprika. Perapan ini kami sediakan kami sendiri, dan yang paling digemari ramai iaitu udang paprika. Technically, chofan ini berasal daripada Ipoh. Maksud saya, kebanyakan chofan ini dia buat dan disediakan di kawasan Ipoh Perak. Akan tetapi, perkhidmatan kami berada di Puchong. So, kebanyakan orang yang datang, yang sanggup datang daripada Melaka, Johor ke Puchong untuk merasa sendiri chofan ini. Jangan risau, chofan kami boleh diletakkan di dalam freezer ataupun peti sejuk selama 7 hari, dan ia boleh disediakan untuk ready to eat untuk mana-mana pelanggan yang ingin merasa terus dan beruntukan bukanlah sedikit. Sebab kos keseluruhan bagi barangan sahaja telah mencecah RM20,000. Belum termasuk barang basah dan barang kering. Barang basah dan barang kering bila dicampur, ia boleh menjadi RM7,000 ke hingga RM8,000. Tapi kalau musim mahal, ia boleh menjadi RM10,000. Jadi, chofan ini amatlah unik. Jangan risau, harga chofan kami mampu milik. So, students boleh makan. Even though foreigner yang tak pernah rasa pun boleh rasa. Sebab rupa dia memang unik. So, orang yang tak boleh nak makan ataupun orang yang rasa macam, apa ni? Tapi korang boleh rasa hanya dengan mengorder plain sahaja. Jangan risau, pasti sedap. Jika ada sesetengah individu yang berminat ingin mencuba chofan kami, boleh klik nombor telefon di bawah. Jadi daripada kami, sekian. Terima kasih.